Didik TV KPM. Didik TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan slot Menengah Rendah Didik TV KPM bersama dengan saya, Azhar Hilmi. Apa khabar beranda semua? Kita bertemu kembali. Baik, untuk satu jam ini kita bersama dengan guru kita pada hari ini, teknologis Muhammad Zaki bin Said, guru geografi SMK Penanti Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam Azhar. Apa khabar cikgu? Sihat Azhar? Alhamdulillah sihat cikgu, tapi saya sedikit cemburu dengan cikgu. Ya. Sebab cikgu berkesempatan pergi ke tempat sejuk cikgu. Ya. Saya nampak cikgu sejuk-sejuk macam tu tadi. Kan nampak macam cikgu nak cucuk sesuatu dah tadi. Sebenarnya apa yang dilakukan dan apa kaitan sebenarnya dengan fokus topik yang kita nak bincangkan hari ini cikgu? Okey. Dan kalau kita tengok tadi, saya nampak dan saya sangat tertarik bila cikgu dengan pakaiannya, dengan kita kata suasana yang sangat cantik. Tapi yang paling penting, saya yakin dan percaya untuk adik-adik ataupun murid-murid di rumah pada ketika ini, kan kita nak belajar banyak benda dan kita nak tahu berkenaan dengan kaitannya cikgu sebentar tadi. Ya, betul Azhar. Tadi Azhar itu kawasan tundra Azhar. Oh, kawasan tundra. Kawasan tundra, tengah cari ikan. Okey, ini antara orang yang terkenal di tundra adalah orang Eskimo. Baik. Itu merupakan aktiviti yang utama dijalankan sebagai untuk mendapatkan makanan melalui kita buat penangkapan ikan. Ya. Okay, jadi Azhar, mungkin kaitannya cikgu dengan mata pelajaran dan juga topik yang kita nak bincangkan hari ini cikgu. Okey, untuk hari ini Azhar dan murid-murid di rumah, okey, salah satu daripada topik dalam geografi tingkatan 2 iaitu berkaitan dengan bab 7 iaitu kepelbagaian iklim dan pengaruhnya terhadap kegiatan ekonomi di Asia. Baik. Jadi saya yakin dan percaya cikgu itu yang kita nak fokuskan hari ini cikgu ya. Patutlah nampak cikgu bukan main lagi dengan pakaiannya, dengan suasana tempat itu memainkan peranan sebenarnya apa yang cikgu nak sampaikan. Baik cikgu, tapi sebelum kita mulakan kelas kita cikgu, seperti biasa yang mana kita nak kena sentiasa mematuhi protokol kesihatan cikgu. So kita ada gel pembasmi kuman untuk kita gunakan. Saya guna terlebih dahulu dan okey cikgu? Okey. Okey. Di mana pun anda berada, pastikan sentiasa mematuhi protokol kesihatan. Baik, cikgu, saya tak keseorangan hari ini cikgu. Ada murid-murid, ada rakan-rakan yang nak bersama dengan kita untuk tahu bagaimana perbincangan dan juga topik yang kita nak terokai sama-sama untuk pengaruh iklim terhadap kegiatan manusia di Asia, cikgu. Jadi kita nak persilakan rakan-rakan kita yang berada di Google Meet pada ketika ini untuk masuk ke studio. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Waalaikumsalam. Sihat ke semua? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah sihat. Nampak tu ceria cikgu. Nampak wajah tu dah tak sabar nak mulakan kelas kita. Tapi sebelum tu cikgu, kita nak berkenalan dengan murid-murid kita. Kita nak mulakan dengan Ahmad Zuhair. Boleh perkenalkan diri, silakan. Nama saya Ahmad Zahid Syafiq Ahmad Zangi dari SMK Penanti Bukit Mertajam. Cita-cita saya ialah ingin menjadi seorang doktor. Baik, nak jadi seorang doktor, Dr. Zuhair. Kita doakan moga dipermudahkan untuk awak. Baik, bagaimana dengan Nurin? Nurin Afiqah, silakan. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nurin Afiqah binti Masya Shah Kamal. Saya dari SMK Penanti Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Cita-cita saya ingin menjadi seorang pemandu lori tangki. Nak menjadi seorang? Apa sekali lagi tadi? Pemandu lori tangki. Pemandu lori tangki. Pemandu lori tangki. Wah, ya. Ini luar biasa, cikgu. Betul. Pertama kali saya dengar ni. Tapi walau bagaimanapun, cikgu terus akan boleh dipermudahkan. Apa sahaja impian, teruskan pasang impian dan juga terus mencapai ataupun dengan usaha untuk mencapai impian tadi. Baik, kita nak berkenalan dengan rakan seterusnya, Iman. Silakan, Iman. Hai, saya Iman Haikal bin Muhammad Faizal daripada SMK Penanti. Cita-cita saya ialah ingin menjadi seorang bomba. Nak jadi ahli bomba. Ini suka bantu orang ni, cikgu ni. Ah, kan. Okey, kita doakan moga dipermudahkan juga untuk Iman Haikal. Bagaimana dengan Maisarah? Silakan, Maisarah. Hai, nama saya Maisarah Mirkan Nabi dari SMK Penanti Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Baik. Cita saya nak menjadi engineer. Nak jadi seorang jurutera, ya, cikgu. Betul. Ha, itu kata Maisarah. Bagaimana untuk yang terakhir ni, Mukminah? Silakan. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Mukminah binti Ahmad daripada SMK Penanti Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Cita-cita saya ialah ingin menjadi seorang guru. Nak menjadi seorang guru. Wah, ini mesti terinspirasi dengan Cikgu Zaki. Cikgu Zaki kita. Itu dia. Okey, baik. Walau bagaimanapun, kita terus doakan. Saya akan percaya murid-murid di rumah juga ada impian, ada cita-cita. Kita doakan moga semua sekali yang ada impian dan cita-cita tadi dipermudahkan dan juga direalisasikan impian anda. Baik, saya nak tanya rakan-rakan di Google Meet, adakah anda semua dah bersedia? Kalau dah bersedia, boleh tak belanja saya 2 jari macam ni? Semua sekali? Boleh ke? Angkat 2 jari macam ni. Okey, boleh. Okay, baik, terima kasih. Semua dah bersedia, cikgu, dan semua dah tak sabar. Mungkin untuk awal ni, cikgu, untuk mata pelajaran geografi dan juga topik yang tadi cikgu dah pun maklumkan kepada kita, pengaruh iklim terhadap kegiatan manusia di Asia. Mungkin kita nak tahu secara terperinci fokus perbincangan kita ini, cikgu. Silakan. Okey, baik Azhar dan murid-murid di rumah. So hari ini sebelum tu saya harap murid-murid bersedia dengan buku teks muka surat 104. Kita akan bincang berkaitan dengan kepelbagaian iklim yang ada di Asia. Baik. Okey, ada 4 objektif yang kita cuba nak capai untuk pada hari ini, iaitu yang pertama sekali adalah kita nak mengenal pasti kepelbagaian iklim yang ada di Asia. Kemudian yang kedua, kita nak menerangkan sekurang-kurangnya ciri-ciri iklim yang ada di 4 zon, iaitu zon iklim panas, zon iklim panas sederhana, kemudian zon iklim sejuk dan juga zon iklim sejuk sederhana. Dan yang ketiga adalah kita dapat menunjukkan sekurang-kurangnya 2 negara. Okey, yang terdapatnya ataupun yang mengalami iklim panas, kemudian iklim panas sederhana, iklim sejuk sederhana, dan akhir sekali kita dapat membandingkan pengaruh iklim dan juga kegiatan manusia di Asia. Baik, itu hasil pembelajaran yang kita akan dapat, cikgu, sepanjang 1 jam. Kita bersama, saya pun teruja, cikgu, teruja sangat-sangat nak tahu berkenaan dengan tadi kita tahu panas sederhana, sejuk sederhana. Kan, bagaimana di negara-negara di sekitar Asia. Ya, betul. Jadi anda semua jangan ke mana-mana. Seketika nanti kita nak kupas secara terperinci, kita nak bagi ruang dan peluang kepada anda semua untuk bersiap sedia dengan buku dan juga nota pen untuk kita catat nota-nota penting sebentar sahaja lagi. Baik, berjumpa seketika nanti. Kita terus setia bersama dengan slot Menengah Rendah di Didik TV KPM. Baik, kembali dalam slot Mendengar Rendah di Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi untuk mata pelajaran geografi dan juga topik yang kita dah maklumkan sebentar tadi. Kita nak bincang berkenaan dengan pengaruh iklim terhadap kegiatan manusia di Asia. Jadi, cikgu, saya tak nak lengahkan masa lagi sebab saya pun nak tahu sangat-sangat. Jadi, saya serahkan kepada cikgu. Silakan. Okey, baik Azhar dan murid-murid di rumah. So, kita nak explore lah. Okay, kawasan kita nak teroka, iaitu di kawasan Asia. Sebab banyak iklim-iklim yang terdapat di Asia dan juga kegiatan manusia berdasarkan kepada iklim. Okey, kita lihat dalam paparan sekarang adalah berkaitan dengan iklim yang ada di Asia. Iaitu kita terdapatnya 11 iklim yang terdapat di Asia. Iaitu yang pertama sekali adalah iklim tundra. Okey, kemudian iklim Siberia, kemudian iklim Laurentia, kemudian iklim steppe, kemudian iklim China, kemudian iklim Mediterranean, kemudian iklim gurun panas, kemudian iklim monsun tropika, kemudian iklim khatulistiwa dan juga iklim pergunungan. Okey. So semua sekali ada 11. Okey. Untuk hari ini kita akan fokus kepada 10 sahaja. 10 sahaja iklim yang ada di Asia Tenggara. Tidak termasuk di kawasan pergunungan. Okey, di sini telah terdapat kawasan pergunungan yang kita tidak bincang pada hari ini. Iaitu di kawasan Banjaran Himalaya yang terdapat di Asia ataupun terdapatnya sebuah gunung yang tertinggi di dunia. Gunung apa murid-murid? Ada tak? Siapa yang nak cuba untuk menjawab? Gunung apa yang ada di gunung kawasan yang tertinggi di dunia, cikgu? Ya, Banjaran Himalaya. Silakan, Mukminah. Mukminah, silakan. Gunung Everest. Ya, Gunung Everest. Gunung Everest. Betul, cikgu? Betul. Wow. Okey, bagus Mukminah. Okey, baik. Kita nak, sebab dia dah pandai kan, so kita nak buat sedikit tekalah. Okey, berkaitan dengan sebutkan iklim berserta contoh negara yang anda tahu. Iklim berserta negara yang anda tahu. Okey, silakan Zuhair. Baik, silakan Zuhair. Okey, silakan Zuhair. Iklim China. Iklim China daripada negara China, Jepun dan Korea Selatan. Okey, China, Jepun dan Korea Selatan. Betul. Okey, yang lain ada nak cuba tak? Okey, tapi sebelum tu cikgu, tadi jawapan Zuhair betul cikgu? Ya, betul. Kalau boleh diberi ganjaran tadi cikgu, berapa bintang cikgu nak bagi tu cikgu? Saya nak bagi 5 bintang. 5 bintang cikgu? Ya, betul. Wah, no kompromi, tidak ada kompromi. 5 bintang terus. Minta untuk Zuhair. Bagi 3. Baik, itu ekstra bagi lebih cikgu. Betul. Okey. Okey, mungkin ada yang nak cuba lagi cikgu. Tadi nampak macam Nurin angkat tangan. Baik, ya, silakan Nurin. Iklim khatulistiwa iaitu Malaysia, Singapura dan Brunei Darussalam. Okey, betul. Bagi 3 lagi. So saya bagi 5 bintang untuk Nurin. 5 bintang lagi untuk Nurin. Baguslah murid-murid cikgu ni. Bintang 1 bagi 3. Dia bagi lebih cikgu. Okey, seterusnya silakan, ada lagi nak bagi? Baik. Siapa yang nak mencuba? Okey, Ziad, silakan. Iklim tundra. Iklim tundra. Rusia Utara. Di mana? Rusia Utara. Okey, Rusia Utara. Dia sebut satu je. Sebab apa Azhar? Sebab memang ada satu je cikgu. Ya, betul Azhar. Saya bagi 5 bintang untuk Zuhair kali? Ziad. Ziad Ziad dengan Azhar saya bagi 5 bintang. Okey, ada lagi? 5 bintang cikgu Ya, betul. Wah, itu dia. 3 orang dah dapat 5 bintang. Siapa yang nak cuba lagi? Ada lagi last. Yang terakhir, silakan. Okey, Iman. Iman Haikal, silakan. Okey, silakan Iman. Iklim gurun panas. Iklim gurun panas. Di mana? Di mana Iman? Arab Saudi, Oman dan Irak. Ya, betul. Baik. Okey. Pernah pergi Mekah ke? Iman? Tak pernah, tak pernah. Belum lagi. Satu hari nanti itu merupakan kawasan gurun panas. Amin. Moga dapat pergi ke sana satu hari nanti. Ya. Semua dapat jawab dengan tepat cikgu Betul. Iman tadi cikgu bagi 5 bintang. 5 bintang. Oh. Luar biasa. 5 bintang untuk murid-murid cikgu yang menjawab sebentar tadi. Baik cikgu, kita nak teruskan cikgu. Silakan. Ya, kita nak teruskan, kita nak tahu apa ada terdapatnya 4 zon iklim sebenarnya. Walaupun kita ada 11, tapi saya nak bincang 10 saja. Dalam 10 ni terdapatnya 4. Baik. Iaitu 4 zon iklim mengikut latitud, kawasan latitud. Iaitu yang pertama sekali adalah zon sejuk. Di dalam paparan skrin sekarang adalah zon sejuk, iaitu pada kedudukannya itu 65 darjah utara hingga 90 darjah utara. Okey, kemudian di bawahnya adalah zon sejuk sederhana, iaitu di antara 45 darjah utara hingga ke 65 darjah utara. Kemudian kita turun bawah lagi, iaitu zon panas sederhana pada kedudukan latitud 30 darjah utara hingga 45 darjah utara. Kemudian zon panas, iaitu pada kedudukan 10 darjah selatan hingga 10 darjah utara. Jadi kita berada di kawasan antara zon 10 darjah selatan hingga ke 10 darjah utara, iaitu kawasan iklim khatulistiwa Azhar. So kita berada kat zon panas lah cikgu. Ya, panas dalam bab sepanjang tahun. Taklah panas, panas di gurun. Okey. Baiklah, kita beralih kepada ciri-ciri iklim mengikut zon. Okay, untuk kali ini saya nak minta murid-murid dah bantu rakan-rakan kita di rumah untuk terangkan ciri-ciri iklim. Iaitu yang pertama sekali adalah iklim zon sejuk. Okey, saya nak minta siapa yang akan terangkan ya? Untuk hari ini siapa yang akan terangkan? Okey, ciri-ciri iklim Iman untuk zon sejuk. Saya rasa Iman dah bersedia. Silakan Iman. Baik, silakan Iman. Dah. Silakan Iman. Zon iklim sejuk. Okey. Zon iklim sejuk. Kegiatan manusia di kawasan Rusia Utara yang mengalami iklim tundra akan melakukan kegiatan perikanan seperti ikan kod dan salmon dan pemeruan walrus dan karibu. Okey, Iman. Ini kawasan cikgu seperti cikgu pakai waktu gimmick tadi cikgu ya? Ya, betul. Jadi kawasan tundra di kawasan Rusia Utara. Okey. Kemudian kita lihat apa suhu pada musim panas tu tidak melebihi 10 darjah. Kalau kita yang panas ni saya rasa 10 darjah tu kira sejuk, betul tak? Musim panas 10 darjah Celsius. Tapi di tundra ni lain. Dia kata panas tu 10 darjah. Kalau sejuk, sangat sejuk. Negatif 28 darjah Celsius. Okey. Okey, dekat situ dia tulis, di paparan skrin sekarang, dia ada kerpasan. Kerpasan ni apa? Okey, boleh tak murid-murid bantu rakan-rakan kita di rumah? Kerpasan tu apa? Baik. Yang siapa turun yang dalam jawab? Bentuk salji. Silakan. Untuk kerpasan. Ya, apakah kerpasan? Itu kerpasan? Ya, siapa nak cuba? Boleh angkat tangan. Saya nampak macam Nurin. Oh, okey, sorry. Maafkan saya. Zuhai. Okey, Zuhai. Silakan. Zuhai laju-laju tu kena angkat. Dia tak nak bagi can. Okey, silakan Zuhai. Okey. Wak-wak air yang turun ke muka bumi dalam bentuk salji bagi kawasan yang sejuk. Dan manakala bagi kawasan yang zon panas, ia turun sebagai hujan. Okey, tepat sekali Zuhai. Tepat sekali. Berapa cikgu? Nak bagi 5, 6 pun boleh. Tak ada masalah. Oh, ini memang memang lengkap jawapan dia cikgu. Betul. Wow, okay, dia bagi tahu kawasan salji, dia bagi tahu juga di kawasan gurun. Okey, kawasan panas, okey. Kawasan gurun jarang turunnya hujan. Okey, baiklah. Kita beralih kepada zon sejuk sederhana. Baik. Okey. So saya silakan sebelum tu kita lihat dulu Okey, di paparan skrin sekarang adalah di kawasan Noril, Siberia Utara. Yang kita dapat lihat di sana ada seekor beruang kutub kesian dia kan. Okey, ini adalah kesan daripada pemanasan global menyebabkan beruang kutub terpaksa pergi mencari tempat habitat baru. Sebenarnya kedudukan Noril di Siberia Utara di Rusia ini berkedudukan jaraknya 500 km sebenarnya, tapi dia terpaksa pergi mencari tempat-tempat yang baru, terpaksa pergi ke habitat manusia. Okey, yang kedua adalah kawasan di negara Jepun. Iaitu kita dapat lihat di sana adalah musim bunga. Bila musim bunga di Jepun ni ya? Boleh tak murid-murid bantu saya untuk jawab? Bila berlakunya musim bunga di Jepun? Bila berlakunya musim bunga di Jepun. Saya ingat saya pernah cikgu sampai ke Jepun. Oh, cantik tak? Tapi bukan secara nyata cikgu, dalam mimpi cikgu. Tapi itu impian lah. Mungkin satu hari nanti. Okey, baik. Siapa tahu bila? Bilakah musim bunga di negara Jepun? Okey. Bila? Siapa nak bantu? Kali ni saya nampak Nurin macam tahu cikgu. Silakan Nurin. Nurin macam dia nak tengok siapa yang angkat. Okey. Silakan Nurin. Saya tak pasti dah cikgu. Tak pasti. Ada kawan lain nak bantu? Mungkin ada kawan-kawan lain nak membantu. Okey, ya, Mukminah. March hingga Mei. March hingga Mei dah terlepas. Mas hingga Mei dah terlepas. Dah terlepas. Ya, untuk tahun ni lah cikgu. Untuk tahun depan masih ada masa lagi. Okey, kita pergi tahun depan. Baik. Okey. Jadi betul cikgu jawapannya? Betul. Mas hingga Mei. 3 bulan. Baik. Okey. Baik, kita nak minta kawan-kawan kita terangkan berkaitan dengan iklim zon sejuk sederhana. Baik. Silakan. Siapa yang nak berkongsi untuk zon iklim sejuk sederhana? Silakan. Okey, Ziad. Silakan Ziad. Suhu musim panas 15 darjah Celsius hingga 20 darjah Celsius. Manakala suhu musim sejuk negatif 17 darjah Celsius hingga negatif 5 darjah Celsius. Jumlah hujan tahunan kira-kira 500 mm. Kerpasan turun dalam bentuk salji pada musim sejuk. Okey, seterusnya Laurentia. Laurentia pula. Suhu musim panas 20 darjah Celsius hingga 27 darjah Celsius. Suhu musim sejuk negatif 6 darjah Celsius hingga 10 darjah Celsius. Baik. Okey Ziad, dapat tak kita bandingkan antara Siberia dengan Laurentia, iaitu pada suhu Siberia itu lebih rendah berbanding Laurentia disebabkan oleh perbezaan latitud. Begitu juga dengan taburan hujan yang ada di kawasan Siberia atau kawasan Laurentia. Kawasan Laurentia taburan hujannya lebih tinggi berbanding dengan Siberia. Sebenarnya kedua-dua kawasan ni mengalami 4 musim. Okey, mengalami iklim 4 musim lah. Tapi walau bagaimanapun kita masih lagi sebut sebagai Siberia sebabkan perbezaan suhu, perbezaan dari segi kerpasan ataupun taburan hujan yang diterima. Okey, baiklah. Kita beralih kepada yang seterusnya berkaitan dengan iklim zon panas sederhana. Okey, digambar sekarang adalah apa ni? Dia agak-agak di mana? Azhar, saya tahu cikgu sebab saya nampak belon panas cikgu. Yes, betul. Selalunya kalau saya tanya kawan-kawan saya yang pergi negara tersebut yang nak main belon panas, selalunya orang suka pergi Turki cikgu. Ya, betul. Betul cikgu? Betul. Ya, berapa bintang untuk saya cikgu? 5 bintang. 5 bintang walaupun saya dah nampak dekat slide cikgu tadi. Okey, baik. Sebenarnya ni Azhar dan murid-murid di rumah, inilah di kawasan Kapadokia di Turki. Jadi kalau kita nak merasai kawasan zon panas sederhana, tak panas sangat, tak sejuk sangat. Okay. Jadi kita boleh pergi merasai di kawasan Kapadokia. Sebenarnya di Kapadokia ni, kita dapat melihat dia punya rupa bentuk muka bumi seperti di bulan, tapi berada di Turki. Okey. So kita nak belajar lagi. Apa ciri-ciri iklim yang terdapat di zon panas sederhana? Baik, silakan. Dengar tadi daripada cikgu sebut sebentar tadi, dia tak panas sangat, dia tak sejuk sangat cikgu Bahkan yang sedang-sedang sahaja cikgu. Betul. Okey, baik. Mungkin untuk iklim zon panas sederhana, siapa yang nak bantu, siapa yang nak menerangkan berkenaan dengan iklim zon panas sederhana ni? Okay, baik, Maisarah, silakan. Zon panas sederhana terbahagi kepada 3 jenis iklim, Mediterranean, Steppe dan Cina. Mediterranean mempunyai musim panas yang sederhana panas, iaitu 20 darjah hingga 24 darjah Celsius. Musim sejuk yang sederhana sejuk, iaitu 6 hingga 10 darjah Celsius. Jumlah hujan tahunan 275 hingga 900 mm. Baik. Iklim zon panas sederhana itu untuk Mediterranean. Ya, betul. Yang disebut sebentar tadi. Okey, kita cuba lihat paparan di skrin sekarang. Kita dapat tak kita bezakan dari segi suhu, dapat tak kita bezakan dari segi hujan? Kita lihat di kawasan Mediterranean, iaitu suhunya lebih panas ataupun lebih sejuk. Okey, ini menunjukkan China tu lebih panas iaitu iklim China lebih panas. Dari segi taburan hujan pun, iaitu di kawasan iklim China itu lebih banyak. Okey, sebab perbezaan di segi latitud. Kedudukan China itu berada lebih rendah daripada kedudukan kawasan Mediterranean. Sebenarnya iklim Mediterranean ini dipengaruhi oleh kawasan angin lembap daripada kawasan barat. Okey, dia pergi bawa angin tu terus terkena di kawasan Turki. Sebab tu kawasan Turki bila musim sejuk akan adanya salji. Azhar nak pergi tak Turki? Kena pergi Turki. Saya nak pergi cikgu. Tapi maksudnya kalau kita di Turki yang kata-kata iklim Mediterranean ni melalui fasa 4 musim jugalah cikgu. Sebenarnya tak. Oh, tak. Tak. Okey, sebab dia tak betul-betul berlakunya 4 musim tu. Okey, tak seperti kita lihat di kawasan negara-negara di barat. Okey, begitu dengan steppe di China. Okey, kita dapat lihat lebih jelas lagi berlaku di kawasan Jepun, kawasan lebih atas sekali sebab dia kedudukan Turki itu berdekatan dengan negara Arab, berdekatan dengan kawasan gurun panas. Okey, dia sedikit berbeza. Okey, baik. Seterusnya kita lihat iaitu zon iklim panas. Okey, ini merupakan iklim khatulistiwa. Mungkin murid-murid pun dah tahu berkaitan dengan kawasan Malar Hijau kita yang sangat banyak pokok-pokok. Itu panggil iklim khatulistiwa lah. Baik. Seterusnya adalah kita nak lihat pula iaitu terdapat iklim gurun. Itu kawasan gurun tadi. Itu terdapatnya unta. Hebatnya unta ni Azhar. Sebenarnya unta ni dia tahan kepada perubahan dari segi ribut pasir. So dia boleh tutup mata. Kalau kita duduk kat sana, bayangkan macam mana kita nak tutup mata. Kita perlukan kain untuk tutup. Tapi hebatnya unta ni, dia ada selaput mata ataupun dia ada bulu mata yang tebal. So dia dapat tutup mata bila berlakunya ribut pasir. Baik. Kenapa Azhar unta berjalan perlahan-lahan? Disebabkan cikgu Azhar, kita bagi murid-murid jawab. Macam mana cikgu? Bagi murid-murid jawab. Wah, Azhar dah tahu jawapan. Saya baru nak jawab tadi cikgu. Jangan, dapat simpan dulu. Okey, ada tak murid-murid untuk jawab? Kenapa unta berjalan perlahan? Jangan jawab sebab dia tak jalan laju, okey? Okey, ada jawapan. Okey, okey, silakan Nurin. Nurin. Untuk mengurangkan haba. Ya, betul. Untuk mengurangkan haba. Kalau Azhar kita berjoging, berlari kan? Betul. Haba akan keluar, so air berpeluh. Jadi unta berjalan perlahan mengelakkan perpeluhan. Baik. Okey, sebab di kawasan gurun sejatan sangat tinggi. Ya. Okey? Seterusnya kita lihat pula iaitu di kawasan monsun tropika. Baik. Okey, di mana agak-agaknya ni? Okey. Ini yang dibincangkan iaitu di kawasan Thailand, di kawasan Myanmar, di Vietnam dan Laos dan juga di Filipina. Okey, kita nak lihat di kawasan seterusnya. Okey, seterusnya iaitu iklim khatulistiwa, iaitu kita akan mengalami iklim panas dan lembap sepanjang tahun. Baik. Kemudian dengan suhunya adalah 27 darjah Celsius dengan taburan hujan 2,600 mm. Yeah. Antaranya Malaysia seperti yang Nurin bagi tahu tadi ya. Kemudian kawasan gurun panas iaitu kalau musim panas sangat panas. Okey, iaitu pada paras suhu boleh mencapai 38 darjah Celsius. Kemudian kalau sejuk sederhana iaitu boleh mencapai 16 darjah Celsius. Sebab apa? Sebab apa gurun panas ni cepat berubah suhu? Ada tak murid-murid nak bantu? Baik. Kenapa gurun panas cepat berubah suhu? Siapa yang nak cuba menjawab? Okey. Ada nampak orang berkelah atau berkemah waktu siang di gurun? Tak pernah cikgu. Waktu bila? Malam. Waktu malam. Sebab sejuk sikit cikgu. Ya, betul. Aha. Okey. Sebab apa? Baik. Siapa yang nak cuba menjawab? Silakan. Saya nampak macam Iman nak jawab dah cikgu. Sebab Iman macam dia sebut. Iman, silakan Iman. Sebab apa Iman? Saya tak pastilah cikgu. Ke sebab awan kot. Awan negara kita banyak ke? Banyak cikgu. Banyak tak awan negara kita? Iman? Cikgu dah bagi dua clue dah tadi. Awan di negara kita banyak kan? Betul lah. Okey, sebenarnya awan di negara kita sangat banyak. Itu menyebabkan perubahan suhu pada waktu malam sangat lambat berbanding di kawasan gurun panas. Sebabkan oleh kerpasan ataupun awan-awan yang meliputi kawasan gurun ni sangat sedikit, sangat susah untuk berlaku. Jadi kita dapat tengok langit dengan lebih jelas lah kalau kawasan gurun. Sebab tu kalau kita tengok dia nampak terbentang luas. Ya, biru je. Okey, kalau di Malaysia ni susah nak nampak langit biru. Okey, yang terakhir adalah monsun tropika iaitu mengalami musim kering dan musim lembap yang nyata. Iaitu dengan kedudukan suhu ataupun paras suhu adalah 24 hingga 27 darjah dengan jumlah taburan hujan adalah 1000. Iaitu kedudukannya di segi sini ya. Baik. Dia berada di atas Malaysia menyebabkan dia jauh daripada garisan khatulistiwa. Garisan khatulistiwa di sini. So kedudukan dia lebih atas, lebih jauh daripada garisan khatulistiwa. Jadi perubahan suhu tu berlaku dengan lebih tinggilah, iaitu suhu lebih meningkat. Okey. So, jadi kita dah dapat tahu cikgu empat tadi ciri-ciri iklim sejuk sederhana, panas sederhana dan juga panas cikgu. Betul. Okey, dan kita sebentar saja lagi kita nak tengok pengaruh kegiatan manusia cikgu terhadap perubahan iklim ini dan jangan ke mana-mana, kembali selepas ini dalam slot Menengah Rendah di Didik TV KPM. KPM. Hai, nama saya Kelly. Saya tinggal kat kawasan tundra, iklim sejuk. Hai, kembali dalam slot Menengah Rendah di TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Ni kawan saya Kelly nama dia. Dia tinggal dekat kawasan tundra, iklim sejuk cikgu. Ya, betul. Itu dia, kita dah dapat tahu bagaimana nak implementasikan apa yang kita faham dan kita belajar bersama dengan cikgu. Baik cikgu, kita nak teruskan berkenaan dengan pengaruh ataupun kesan daripada perubahan iklim ni cikgu. Ya, betul. Kita nak lihat pengaruh. Okey, Azhar, boleh tak berjalan macam penguin? Pernah dengar orang cakap jalan macam penguin? Jalan macam penguin saya tahu cikgu, tapi kalau saya salah cikgu betulkan saya cikgu. Betul tak dia jalan macam ni cikgu? Ya, betul. Okey. Kan? Dia kita nak bagi berapa gini macam tu kan? Tak apa, kita minta murid-murid nilai Azhar. Boleh? Okey, kalau 5 angkat 5 murid-murid. Berapa bintang? Ah, macam tu. Ah, ni saya tunjuk. Ah, betul. Okey. Berapa? Okey, Zuhal bagi 5. Zuhal bagi 5 ke? Ya. Yang lain bagi berapa? Maisarah, Maisarah macam-macam tak nak kawan dengan saya. 10. Iman Haikal bagi 10. Oh, Maisarah bagi 3. Oh, okey, tak betul tu maksudnya. Okey, baik. Okey, baik. Kita nak teruskan berkaitan dengan pengaruh iklim dan kegiatan manusia. Okey, so kita lihat banyak jenis iklim, apa kegiatan manusia, apa kegiatan di Jepun. Okey, kemudian di Rusia yang mempunyai hawa iklim Siberia. So dia berbeza dengan keadaan kita di Malaysia. Okey, saya nak lihat dari segi kuis 1, iaitu berikan 3 ciri-ciri iklim di zon iklim panas dan zon iklim sejuk di Asia. Saya ada jawapan ke tak ni? Azhar nak cuba ke? Macam mana cikgu? Saya nak cuba cikgu. Tak payah Azhar, kita bagi murid-murid yang terangkan dulu. Alah cikgu, okay, cikgu tak bagi bintang kat saya, tak acilah cikgu. Okey. Baik, kita lihat iaitu di kawasan iklim sejuk, iaitu iklim tundra. Okey, saya nak minta murid-murid tolong terangkan kepada murid-murid di rumah. Silakan. Ada walrus, ada iglu. Baik, siapa yang nak cuba? Baik, silakan Mukminah. Antara ciri-ciri iklim tundra ialah min suhu tahunan iaitu -14 darjah Celsius, musim panasnya pendek dan sederhana sejuk 10 darjah Celsius, musim sejuknya panjang iaitu selama 8 bulan dan sangat sejuk iaitu 32 darjah Celsius hingga -5 darjah Celsius. Julak suhu tahunan besar iaitu 42 darjah Celsius. Antara kegiatan manusia di sana iaitu perikanan, ikan kod dan salmon dan pemburuan seperti memburu walrus dan karibu. Okey. Baik, ini kalau siapa yang suka makan sushi cikgu, dia kena tahulah informasi ni cikgu kan. Ikan salmon tu berada di kawasan arus sejuk. Baik. Jadi tadi Mukminah dah pun kongsikan cikgu berapa bintang cikgu untuk Mukminah tu cikgu. Okey. Saya nak tengok dulu. Mukminah saya rasa dia nak tunjukkan walrus dia. Dia dah lukis. Okey. Mana Mukminah? Tunjukkan walrus dia. Wah, cantik. Wow. Ini walrus. Okey, ini antara haiwan. Saya bagi 5 bintang untuk Mukminah. Sebelum tu, Mukminah, ke kiri tadi sikit. Dia macam terpotong. Tak berapa nampak. Itu cantik. Dia. Okey, sebenarnya ini adalah aktiviti yang dijalankan oleh orang yang tinggal di iklim tundra. Okey, iaitu memburu. Memburu contohnya walrus lah. Sebab mereka makan walrus. Kemudian karibu. Karibu tu seperti rusa yang ada banyak tanduk yang besar-besar. Banyak tanduk bercabang tu cikgu. Ya. Biasanya penduduk yang tinggal di iklim tundra ini dia lebih kepada menjalankan aktiviti pemburuan dan juga perikanan. Okey, seterusnya kita beralih pula ke negara Jepun iaitu Fuji. Apa yang ada di Fuji ni? Apa iklim yang ada di Fuji dengan kegiatan manusia sekali? Okey, silakan murid-murid. Siapa yang nak cuba untuk menjawab? Okey, sila terangkan. Di Fuji, ciri iklimnya. Fuji di Jepun. Siapa yang nak cuba untuk jawab? Semua macam muka suspend ni cikgu. Tak apa, saya terangkan. Sebenarnya iklim Laurentia ni dialami oleh negara Jepun. Seperti yang dipaparan dalam skrin sekarang adalah iaitu iklim yang berlaku di negara Jepun. Iaitu dengan minimum suhu 9 darjah hingga 17 darjah. Kemudian musim panasnya adalah sederhana panas. Iaitu pada paras suhu 21 darjah Celsius hingga 26. Dan musim sejuknya sangat sejuk dan panjang dan juga kering, boleh jatuh kepada -6 darjah Celsius. Kemudian dapat dilihat juga aktiviti yang dijalankan atau kegiatan yang dijalankan oleh penduduk di negara Jepun ni biasanya pertanian. Contohnya gandum. Sekarang saya bawa gandum kat sini. Ini gandum. Mungkin murid-murid tak pernah tengok gandum. Pernah makan donat, pernah tengok tepung, tapi tak pernah tengok gandum. Biasanya kita bagi selalu ayam. Dengar tepung gandum cikgu. Tapi mungkin orang kurang lihat ataupun nampak gandum itu sendiri. Betul. Kemudian adalah padi lah. Orang di Jepun juga makan nasi daripada sumber padi. Kemudian juga aktiviti perikanan, contohnya penangkapan ikan tuna. Pernah makan ikan tuna tak? Ikan tuna pernah lah cikgu. Di mana? Atau buat makanan apa? Sardin? Ya, betul. Kita buat sandwich. Sandwich, sardin ataupun laksa cikgu. Ya, betul. Ada laksa Penang dia letak ikan tuna cikgu kan? Tak sebenarnya. Oh, tak Sebabnya di kawasan Jepun ni dia merupakan arus panas dan arus sejuk. Iaitu dia arus oroshio dan korosio. Dan ikan-ikan dia tu adalah berbeza dengan ikan di iklim khatulistiwa seperti ikan yang kembung yang ada di kawasan Katulistiwa itu sangat berbeza, Azhar. Yeah. Okey, baik. Kita beralih kepada iklim seterusnya. Baik. Iaitu iklim China. Kita dapat lihat di sini adalah masih yang sama, iaitu kita nampak ni pokok apa ni? Ini cikgu pokok padi cikgu. Padi atau gandum? Gandum saja, okay. Saya nak tengok cikgu tadi. Okey. Baik, silakan. Saya uji cikgu balik. Tak gurau je cikgu. Maksud tadi saya tak tahu cikgu. Baik, murid-murid, saya nak minta ada tak yang nak tolong terangkan kepada kita semua? Baik. Zuhai, okay, cikgu. Zuhai dah angkat tangan tinggi-tinggi tu. Silakan Zuhai. Zom iklim sejuk sederhana, iklim China. Antara ciri-cirinya ialah min suhu tahunan jatuh pada 15 darjah Celsius. Baik. Bagi musim panas sederhana sejuk, suhunya ialah 28 darjah Celsius. Manakala bagi musim sejuk sederhana sejuk ialah 5 darjah Celsius. Antara kegiatan manusia yang dapat dijalankan ialah aktiviti pertanian padi dan gandum serta aktiviti peternakan ayam, itik dan kinzir. Okey. Siap, ada ayam lagi Zuhai tunjukkan kita, pada kita. Wow, okay. Ini Zuhai awak buat sendiri Okey, 5 bintang untuk Zuhai. 5 bintang untuk Zuhai. Tahniah dan terima kasih Zuhai. Baik, kita tengok cikgu. Yang seterusnya adalah di kawasan iklim gurun panas. Baik. Okey, silakan. Silakan siapa yang cuba untuk menjawab? Bantu untuk terangkan. Baik, Nurin Afiqah. Silakan Nurin. Antara ciri yang dapat kita perhatikan dari zon iklim panas adalah minimum suhu tahunan ialah 25 darjah Celsius. Selain itu, ini mempunyai musim panas yang sangat panas sehingga boleh mencecah 30 darjah Celsius hingga 38 darjah Celsius dan turut mempunyai musim sejuk sederhana yang serendah 16 darjah Celsius. Manakala bagi kegiatan manusia di sana pula, mereka melakukan aktiviti pertanian seperti penanaman kurma sebagai contoh di ladang pertanian wilayah Kasim, Arab Saudi. Selain itu, mereka turut melakukan aktiviti penternakan di mana mereka menternak unta, biri-biri dan lembu untuk mendapatkan daging, susu dan sebagainya. Okey, Azhar pernah makan daging unta? Pernah, cikgu. Saya pernah makan nasi Arab anak unta, cikgu. Anak unta, apa rasa dia? Rasa dia sangat sedap, cikgu. Okay. Sangat lazat, tak tahu nak menggambarkan kesedapannya, cikgu. Okey, saya rasa murid-murid kena cuba makan daging unta. Itu dia. Tapi beza ke, cikgu? Beza ke cikgu daging unta dengan... Saya tak pasti, saya tak pernah makan daging unta. Okey, baik. Seterusnya Azhar, kita nak lihat. Mungkin murid-murid nak bantu kawan-kawan kita di rumah, iaitu nak berikan 3 ciri-ciri iklim di zon panas dan juga zon iklim sejuk. Okey, ada tak nak tolong murid-murid kita dekat rumah? Okey, silakan. Siapa yang nak menjawab? Kita masuk dulu zon iklim panas. Panas lebih dahulu. Baik. Okey. Okey. Okey, siapa yang nak menjawab zon iklim panas? Okey, Mukminah, silakan Mukminah. Okey, silakan. Iklim panas, ciri-ciri zon iklim panas di gurun. Musim panas yang sangat panas. Kedua, di gurun musim sejuk yang sangat sejuk. Ketiga, julat suhu tahunan besar 17 hingga 20 darjah Celsius. Okey, kita masuk pada zon iklim sejuk. Okey, saya ambil jawapan Mukminah tadi iaitu panas, sangat panas. Kalau iklim zon sejuk, macam mana? Betul kata jawapan Mukminah tadi? Betul. Berapa bintang cikgu untuk Mukminah? Sekejap lagi. Satu lagi. Kita simpan dulu. Mukminah, sabar. Okey. Kejap lagi. Mukminah, cepat. Satu lagi, zon iklim sejuk. Berikan saya 1. Baik. Iklim sejuk. Zon iklim sejuk di tundra, musim panas pendek, sederhana sejuk 10 darjah Celsius. Ya, panas sederhana sejuk. Baik. Okey, kita dapat beza kat sini iaitu kalau panas sederhana sejuk berapa suhu dia? 10 darjah Celsius. 10 darjah Celsius. Kalau di zon iklim panas berapa? Berapa? 38 darjah Celsius. Saya bagi 4 bintang. 4 bintang untuk Mukminah. Okay, ada lagi ke Mukminah nak bagi beza zon iklim sejuk? Okey. Sebenarnya musim sejuk ni berlangsung selama 8 bulan. Betul tak Mukminah? Ya. Ya, betul. Okey, berbeza dengan zon iklim panas. Iklim panas. Kalau iklim sejuk berbeza. Tadi 8 bulan cikgu 8 bulan. Durasi masanya baik. Dia lebih lama berlakunya sejuk berbanding daripada panas. Okey, baiklah kita masuk kepada kuis yang kedua. Baik. Okey, apa soalannya? Okey, bersedia semua? Okey, kita lihat. Berikan kegiatan manusia mengikut negara dan iklim. Okey, kita lihat dalam paparan sekarang adalah peta Asia. Baik. Okey, boleh tak kita bantu kawan-kawan kita di rumah? Berikan, siapa yang nak cuba untuk menjawab? Berikan iklim dan negara. Ya, Zuhair. Antara dua ni, Zuhair dan Nurin Afiqah. Bolehkah kedua-duanya cikgu? Okey, sekejap lagi kita sambung. Okey, kejap lagi kita sambung. Kita lock, kita kunci Nurin kejap lagi. Baik, Zuhair silakan. Di kawasan Siberia, pertanian dapat dijalankan pada musim panas sahaja. Tetapi di Malaysia, pertanian sepanjang tahun. Okey. Seterusnya ada tak? Betul? 5 bintang saya berikan. 5 bintang untuk Zuhair. Okey, Siberia di mana? Saya nak tarik balik 5 bintang sebab dia tak sebut negara. Baik. Maksudnya kita belum. Di mana Zuhair? Iklim Siberia di mana? Betul-betul dapat 5 bintang lagi. Saya simpan 5 bintang tu dulu. Di negara? Siberia di negara? Kita lihat dalam paparan. Saya rasa mungkin bolehkah kita bagi ruang untuk yang lain membantu cikgu? Boleh? Nurin? Mungkin Nurin nak membantu. Cuba lihat dalam peta. Siberia. Paling atas sekali ya. Di sini cikgu ya. Okey, kedua atas. Iaitu di Rusia. Okey, Zuhair kita bagi 3 bintang. Okey, 1 bintang kita bagi ke Nurin. Baik. So 4 bintang untuk Zuhair lah cikgu. Ya. 4 bintang untuk Zuhair dan 1 bintang. 1 kita bagi kepada Nurin. Kerana Nurin membantu. Baik cikgu. Baik. Okey, so kita dah dapat tahu berkenaan dengan kuis yang cikgu jalankan sebentar tadi, perbezaan di antara ciri-ciri iklim, zon panas, zon sejuk dan bagaimana ianya mempengaruhi kegiatan ekonomi di kawasan-kawasan tersebut cikgu ya. Ya, betul. Baik, seketika nanti kita nak sambung lagi untuk mata pelajaran geografi dengan topik yang sedang kita bincangkan, pengaruh iklim terhadap kegiatan manusia di Asia. Jangan ke mana-mana, kembali selepas ini dalam slot menengah rendah Didik TV KPM. KPM. Baik, kembali dalam slot Menengah Rendah di Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi untuk mata pelajaran geografi dan juga topik yang sedang kita bincangkan, pengaruh iklim terhadap kegiatan manusia di Asia. Cikgu, kita dah berada di segmen terakhir. Murid-murid ada yang macam cikgu saya tak jawab lagi. Mungkin 1 soalan lagi cikgu untuk murid-murid kita. Soalan yang terakhir berkaitan dengan masih lagi yang sama, iaitu kita nak lihat berikan perbandingan penyesuaian iklim dan kegiatan manusia. So kita saya dah bawa semua murid-murid teroka seluruh Asia, kita nak bandingkan dengan negara, kegiatan manusia di negara kita. Okey. Saya nak minta 1 ke 2 ataupun 3 lah kot. Okey. Okey, silakan. Baik. Okey, ada tak nak cuba? Siapa yang nak cuba untuk menjawab? Perbandingan. Okey, kita bagi Nurin Afiqah. Silakan Nurin. Okey, silakan Nurin. Perikanan dapat dijalankan sepanjang tahun kerana laut tidak membeku berbanding dengan kawasan Siberia yang hanya dapat dijalankan ketika musim panas sahaja. Okey. Baik. Okay. Nurin dah buat perbezaan antara Siberia dengan Malaysia. Okey. So di Siberia aktiviti perikanan hanya dilakukan terhad waktu musim panas saja. Berbandingkan negara kita di Malaysia, kita dapat jalankan aktiviti perikanan sepanjang masa. Okey, saya ingat cukup menyeluruh. Okey, apa yang kita bincang maksudnya murid dapat bandingkan dengan negara kita Malaysia. Okey, baiklah. Sekadar rumusan untuk pada kali ini, saya harap murid-murid dapat mengetahui pelbagai jenis iklim, iaitu terdiri daripada 11 jenis iklim yang kita telah bincangkan sebentar tadi, dan begitu juga dengan 4 zon iklim yang ada di Asia. Kemudian kita dapat lihat juga kegiatan manusia berdasarkan kepada penyesuaian iklim yang ada di seluruh dunia. Dan kita perlu, saya ingat murid-murid patut rasa bersyukur berada di Malaysia. Kita dapat menikmati keindahan alam sepanjang masa kita bila kita berada di Malaysia. Baik, itulah nikmat cikgu yang kita kecapi. Dan cikgu, kalau kita tengok tadi, cikgu dah tekankan berkenaan dengan sejuk, sejuk sederhana, panas, panas sederhana. Dan cikgu mungkin kalau kita tengok apa penglibatan murid-murid kita sebentar tadi, bagaimana prestasi mereka cikgu daripada awal selama 1 jam kita bersama ni cikgu? Okey, saya bagi 5 bintang. 5 bintang. 5 bintang untuk kesemua murid-murid untuk prestasi anda. Terima kasih, tahniah, dan juga kita ucapkan setinggi penghargaanlah kepada mereka atas penglibatan mereka dan juga semangat yang mereka berikan. Bagaimana cikgu? Yang di rumah ada yang tanya, cikgu, kami nak buat juga dekat rumah ni. Bagaimana nak dapatkan bahannya cikgu? Okey, murid-murid boleh melayari laman sesawang, iaitu boleh type di sana, iaitu sumberku. Okey. So dapatlah maklumat yang lebih lanjut berkaitan dengan pelbagai jenis iklim yang ada di Malaysia serta kegiatan yang dilakukan di sana. Baik, itu dia. Kita dah ucap jutaan terima kasih kepada Cikgu Muhammad Zaki bin Said, Guru Geografi SMK Penanti Bukit Mertajam, Pulau Pinang, dan semua murid-murid daripada SMK Penanti Bukit Mertajam, Pulau Pinang atas kesudian bersama kita pada hari ini, dan juga anda yang setia bersama kami di rumah. Sampai berjumpa lagi di lain masa dan di lain ketika. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.